얘기 freedom fighters 김아담을 아게바 freedom money 100 cookie 기나 80 freedom fighters 많이 보다 아이나 티로레 아이나 거기 티로가라 freedom fighters는 아마레 메바 마기 맘인데 땡바 땡자파 덩겔 루파메메 아도가 시기 시기 루파제 까라 메 루파노 아이가 내가 사기 Kononnya megloh na pusat lagi menupa. Saya tahu nak kait tawi tangpo pilih tahu eva. Tangpo itu mana? Ke British na aku lagi kain hoti dah. Manipul lokshal lagi, Assam lokshal lagi mata lagi mana? Iran sama aku eva. Kadikna tu. Nang dia ini porak kibeni. Nang dia ini porak kibeni na. Tolong piu habi dia. Ma tolong piu eva. Kira kain hoti na. Corona ni megloh jadi tolong kerap piram aje. Baik tolong kerap. Dawai PB di mana mana protes sama tau ruiba. Protes sama. Nang dia ini borak panjang. Jelah tham jelah. Jelah narasi gitu. Mau ada pihak apa jadi?